Sebelum anda klik tonton seterusnya, bayangkan satu senario. Sekiranya hak yang dijanjikan kepada sebuah negeri dalam perjanjian penggabungan masih dipertikai selepas lebih enam dekad, mengapa? Apa implikasinya untuk masa depan negeri itu dan persekutuan keseluruhannya? Mari kita telusuri bersama. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media. MP Ranau Tuntutan 40% hak Sabah bukan tindakan meminta-minta. Itulah tajuk berita kita pada kali ini yang dipetik daripada Sabah Gazette. Baru-baru ini, semasa sesi perbahasan Rang Undang-undang Perbekalan 2026 di Dewan Rakyat, ahli parlimen Datuk Jonathan Yasin dari kawasan Ranau Sabah menegaskan bahawa perjuangan untuk menuntut hak 40% hasil negeri Sabah daripada kerajaan persekutuan bukanlah satu permintaan hiba atau retorik belaka tetapi adalah tuntutan yang berpijak kepada peruntukan dalam perlembagaan negara yang wajib dihormati beliau merujuk kepada keputusan mahkamah yang dibuat oleh Sabah Law Society SLS yang telah menang di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 17 Oktober lalu menetapkan bahawa kerajaan persekutuan telah melanggar kewajipan di bawah perlembagaan persekutuan khususnya di bawah perkara 112D, kurungan 1, kurungan 3, dan kurungan 4, dengan gagal menjalankan semakan berkala geran atau pemberian khas Sabah. Sejak 1994, bersama Kerajaan Sabah, beliau menyatakan kegagalan melakukan semakan itu bukan sekadar pilihan, tetapi satu tugas atau obligasi di bawah perlembagaan bagi memastikan hak kewangan negeri Sabah berkembang mengikut masa. Jonathan Yassin menegaskan bahawa keputusan mahkamah itu juga mengukuhkan hak Sabah yang termaktub dalam perkara 112C bersama Seksyen 2 Kurungan 1. Bahagian 4, Jadual ke-10 Perlembagaan Persekutuan bahawa negeri Sabah berhak menerima 40% hasil bersih yang diperoleh kerajaan persekutuan daripada negeri itu. Selepas keputusan diumumkan, beliau merujuk kenyataan bahawa kerajaan persekutuan telah memperuntukkan kira-kira RM14 bilion kepada Sabah pada 2025 dan 2026 melebihi hasil yang dikutip antara 2022 hingga 2024 yang dianggarkan sekitar 10 bilion. Beliau menegaskan, jika benar kerajaan persekutuan telah menanggung kerugian RM4 bilion setiap tahun untuk Sabah, maka apakah gunanya mengekalkan Sabah dalam persekutuan ini? Kalau kami ini dianggap beban, tendang sahaja kami keluar seperti Singapura dulu. Rakyat Sabah menurut beliau tidak menagih simpati atau meminta lebih daripada kemampuan negeri ini tetapi hanya menuntut hak yang telah dijamin dalam perjanjian penubuhan Malaysia. Beliau turut mendakwa bahawa kerajaan persekutuan tidak telus dalam pengurusan kewangan apabila masih belum memberi jawapan mengenai hasil sebenar yang dikutip daripada Sabah. Justru, katanya, saya meminta kerajaan persekutuan supaya tidak merayu lagi ke Mahkamah Rayuan lepas itu ke Mahkamah Persekutuan. Mahkamah telah membuat keputusan yang jelas, ini adalah kewajipan yang telah dilanggar. Perjanjian ini mesti ditunaikan. Kembalikanlah hak Sabah kerana tidak mungkin bapa-bapa leluhur kami akan menyertai Malaysia kalau tidak ada jaminan bahawa 40% itu diserahkan kembali kepada negeri. Menurut petikan Borneo Post Online bertarikh 17 Oktober, keputusan mahkamah itu telah disambut dengan sorakan dan pengiktirafan pihak negeri Sabah seperti yang dilaporkan bahawa mahkamah menyimpulkan bahawa kerajaan persekutuan telah bertindak secara ultra-virus, melebihi kuasa dan tidak mengikut mekanisme perlembagaan apabila membenarkan review orders yang menggantikan formula asal tanpa semakan bersama kerajaan Sabah sebagai pihak yang berkenaan sebagai fakta tambahan yang relevan keputusan mahkamah menetapkan bahawa kerajaan persekutuan perlu mengadakan mesyuarat bersama kerajaan Sabah dalam tempoh 90 hari dan mencapai persetujuan dalam masa 180 hari mengenai formula 40% bagi setiap tahun fiskal dari 1974 hingga 2021 Penganalisis mengatakan bahawa ini merupakan tahun yang telah hilang untuk Sabah, hampir lima dekad di mana hak kewangannya dikatakan tertangguh. Menurut The Vibes, tidak semua negeri mendapat peruntukan yang sama. Sebagai contoh, negeri Sarawak tidak mempunyai klausa serupa secara spesifik perlembagaan yang menyebut 40% daripada hasil, seperti dijelaskan oleh Timbalan Menteri Negeri Sarawak sendiri baru-baru ini. Dengan semua fakta ini, kita memiliki naratif yang lengkap tuntutan yang berpijak kepada perlembagaan keputusan mahkamah yang jelas tempoh yang lama penangguhan dan langkah yang kini mesti diambil oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah untuk melaksanakannya kini mari kita tanyakan soalan-soalan teka-teki yang boleh menimbulkan rasa ingin tahu penonton YouTube bagaimana angka 40% ini dikira secara praktikal Apakah termasuk cukai langsung indirect hasil syarikat berkepentingan persekutuan royalty sumber asli jika diperakui hak itu bagi tempoh 1974 hingga 2021 berapa anggaran nilai tunggakan yang wajar dibayar bagaimana ia akan dibayar lamsam ansuran dalam bentuk projek apakah implikasi jika kerajaan persekutuan memilih untuk merayu keputusan mahkamah Apakah kesannya kepada sistem perundangan dan kepercayaan antara negeri dan persekutuan? Bagaimana pengalaman Sabah ini boleh memberi gambaran kepada negeri-negeri lain di Malaysia yang mungkin mempunyai isu serupa tetapi kurang menonjol? Jika pelaksanaan berhasil, apakah kesannya kepada pembangunan Sabah? Adakah rakyat akan merasai perubahan dalam 5-10 tahun? Apakah risiko contohnya berlaku penyalahgunaan dana tambahan? atau ketidakjelasan dalam pengagihan yang akhirnya tidak menjawab isu asas ketidaksamaan. Dengan merenung semua ini, kita melihat bahawa isu hak 40% Sabah bukan sekadar tuntutan monetari, tetapi mencerminkan soal keadilan, federalisme dan perkongsian dalam negara yang dibina atas konsep rakan kongsi. Ia juga membuka ruang kepada perbincangan lebih luas. Apakah bentuk hubungan negeri persekutuan yang ideal untuk Malaysia satu yang amat relevan tatkala negara kita bergerak ke era 2030 dan seterusnya para sahabat penonton sekalian sebelum kita akhiri kami ingin mengajak anda untuk tinggalkan komen apakah pendapat anda adakah anda melihat tuntutan sabah sebagai langkah ke arah pembetulan sejarah atau hanya satu isu kewangan semata-mata bagaimana anda melihat masa depan sabah jika hak ini dilaksanakan sepenuhnya Adakah ia akan membawa lompat kuasa pembangunan untuk negeri itu? Teruskan berfikir dan jangan lupa tekan like, subscribe dan aktifkan loceng notifikasi agar konten sebegini terus sampai kepada anda. Terima kasih kerana menonton. Jumpa di video seterusnya.